Met Malaysia keluarkan amaran cuaca panas tahap 1 berjaga-jaga di 7 kawasan di Semenanjung melibatkan Perak, Selangor, Putrajaya dan Pahang. Suhu maksimum harian antara 35 hingga 37 darjah Celsius untuk sekurang-kurangnya 3 hari berturut-turut. Kontrak sewaan 4 helikopter UH-60A Black Hawk kepada tentera darat mungkin dibatalkan. Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin berkata ia selepas penghantaran 4 helikopter berkenaan gagal dibuat dalam tempoh sehingga 30 Oktober ini. Seorang penuntut sebuah universiti awam yang disyaki menipu sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO direman selama 2 hari bagi membantu siasatan. Dia juga didakwa pernah melakukan penipuan melibatkan individu ternama bergelar Tan Sri dan Datuk Seri sebelum ini.